warahmatullahi wabarakatuh. Kagak nih, sedang ada di ladang. Tengok. Meh. Tak ada kerja lain. Jangan nak sodok-sodok orang. Sodok orang malas. Waduh. Manjanya kamu. Gosok tu. Diam. Banyak semua. Awak nak jual semua. Kasih tengok ni. Hui, lembu banyak ini hari Mario. Mas. Kosong dulu. Ha, kosong dulu. Ha. Dulu. Rutian harian. Tengok lembu. Ih. Lalat tu. Banyak. Si tapung ni. Disemprotnya. Ramah Mario. Lagi lagi. Bahaya tu. Tak boleh bui sini ni. Tepi. Tepi. Melompat kan.
Picit horn. Tak payah picit horn. Dia reti alih je. Sini, sini, sini. Mas. Mas, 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 mas. Mas. Mari. Mari. Sini. Ha. Mari. Pantang semua ni. Wei, wei, wei. Okey, kita cukup sampai dekat ni dulu. Boleh tengok lembu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.